Kuliah Bulan Wanita menjadi satu petanda aras pencapaian program Wanita Negeri Kelantan yang dianjurkan oleh Urus Tia Pembangunan Wanita, Keluarga dan Kebajikan Kerajaan Negeri Kelantan. Menurut Mumtaz, Kuliah Bulanan Wanita tahun ini memfokuskan kepada dasar wanita Kelantan dalam mengiktiraf kedudukan dan martabat wanita dalam pembangunan masyarakat. Program sebagaimana program hari ini kita buat, dan pada tahun ini kita akan fokus kepada 5 benda. Pertama, berbentuk isu-isu kekeluargaan. Yang kedua, pendidikan dan kerjaya. Yang ketiga, fiqh wanita. Yang keempat, pengurusan keuangan. Dan yang kelima, kecantikan dan kesihatan. Memperkasakan dan empower wanita di peringkat lokal supaya insyaAllah wanita Kelantan boleh berdiri sama tinggi dan duduk sama rendah dengan wanita-wanita lain. InsyaAllah dengan Islam yang kita pakai, kita akan lebih beronjak ke depan dan kita insyaAllah boleh tunjukkan kepada masyarakat bahawa lagi tinggi civilization itu, lagi terhormat wanita yang akan jadi. Mumtaz berkata demikian semasa merasmikan Kuliah Bulanan Wanita di Pasar Balai Islam 5 April lepas. Sebelum itu, jurnal bertajuk Program Wanita Negeri Kelantan di bawah dasar Membangun Bersama Islam, Pencapaian dan Cabaran telah menangi jurnal terbaik sempena Muzakarah FIK dan International FIK Conference 2016 berdasarkan pencapaian wanita Kelantan. Ceramah bertajuk Muslimah Bekerjaya Teladani Muamalah Serkandi Islam disampaikan oleh Ustaz Saibun Ismail diiringi persembahan nasyid dari kumpulan Sautun Nahdah.